Hey, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan uh, selamat petang kepada cikgu-cikgu semua kepada semua yang uh, join saya pada sesi Facebook Live pada malam ni uh, kalau malam-malam sebelum ni kita berbincang tentang tajuk-tajuk yang agak serius kita ada tajuk-tajuk PDPR, kita ada tajuk-tajuk pk 21 kan so mungkin malam ni kita tak belajar tentang tips activity kita tak belajar tentang apa nak buat dengan PDPR kita tetapi malam ni saya uh, akan uh, buat sesuatu yang lain daripada yang lain yang mana kita akan mainkan satu video PDPC ataupun lebih tepatnya PDPR lah video PDPR uh, yang saya ambil daripada YouTube uh, cikgu Ainul yang mana beliau mengajar tentang uh, haiwan untuk tingkatan 2 saya rasa mungkin subjek khas untuk uh, murid pendidikan khas tingkatan 2 daripada YouTube channel uh, Cikgu Ainul. So kita akan tengok video dia dan saya akan berikan beberapa ulasan memberikan sedikit sebanyak ulasan tentang uh, bagaimana uh, bahan ataupun PDPR secara bahan offline ini yang disediakan oleh Cikgu Ainul ini boleh, uh, dapat menepati beberapa unsur ataupun aspek-aspek dalam eh uh, standard 4 SKPMG2 eh SKPMG2 standard 4 so kita akan tengok kerana dalam uh, SKPMG2 uh, standard 4 ni kita ada lebih kurang 6 aspek so kita tengok bagaimana beberapa aspek tu integrated dalam uh, video PDPR yang disediakan oleh Cikgu Ainul. So tanpa mengingatkan masa uh, kita boleh mainkan video Cikgu Ainul eh dan uh, saya mungkin akan pause uh, beberapa ketika untuk kita dengar sedikit ulasan pada saya dan saya akan paparkan Uh, aspek manakah dalam SKPMG itu itu telah ditunjukkan oleh Cik Ainul eh? okay. so ini dia uh, tajuk kita malam ni bagi yang baru saja join ialah kita akan uh, mendengarlah live commentary amalan terbaik PDPR daripada saya uh, jangan lupa untuk join saya punya grup telegram t.me slash mudah mengajar dan saya akan menggunakan panduan daripada SKPMG2 yang warna kuning ni dia 4.1 dia ada ulasan dan setiap aspek dia ada ulasan dan satu lagi yang ringkas pun, ini yang biasa kalau uh, pihak pentadbir atau GKMP atau ketua yang menggunakan uh, borang ini untuk memberikan markah kepada cikgu dan ini ialah borang yang siap dengan ulasan sekali eh kalau tak siap saya daripada negeri Pulau Pinang okey jom kita tengok video cikgu Ainun ah uh, okey <coughs> Okey, saya ulang semula daripada mula. Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Berjumpa lagi kita pada kali ini bersama saya, Cikgu Siti Ainul Mushida dan ini adalah YouTube channel Cikgu Ainul. Okey, uh, dalam YouTube channel Cikgu Ainul ni, Cikgu banyak berkongsi video-video PDPC terutama untuk murid-murid Video cikgu saya akan kongsikan kertas. nanti. Eh? Jadi, sebelum kita tengok video pada kali ini, uh, jangan lupa like, share dan subscribe ke YouTube channel Cikgu Ainul. Video lebih kurang 13 cikgu alu minit. Cikgu alu-alukan komen penambahbaikan untuk tambah baik YouTube channel cikgu. Okey, so pada kali ini sebenarnya cikgu nak ajarkan satu lagi topik pendidikan untuk subjek pendidikan sains, sosial dan alam sekitar iaitu bagi unit 2 haiwan. Okey, tapi kali ni cikgu tak naklah ajar dalam kelas. Okey, macam bosan kan? Okey, apa kata kali ni kita buat satu program mobility di luar. Ha, nak pergi. Okey, so saya nak beri komen sedikit tentang kalau uh, pada permulaan video ini, cikgu tu ada sebutkanlah tentang uh, secara jelas okey apa tajuk yang ingin dipelajari, unit mana dan uh, ada mengaitkan dengan pembelajaran lepas lah dan Cikgu Ainul pun ada cakap tadi dia kata okey selama ni kita selalu dalam kelas kali ni Cikgu nak bawa keluar kelas So maknanya cikgu perlu alert dan uh, sentiasa keep track tentang uh, bagaimanakah bentuk pengajaran cikgu yang lepas-lepas Kalau cikgu ada empat atau lima menggunakan certain apps uh, Saya cuba kaitkan dengan reality ya, sebab cikgu Ainul mungkin dia buat video PDPR Memang dia satu lakonan lah dia nak buat uh, macam satu penceritaan Tapi kalau reality kalau cikgu nak ambil konsep yang sama okey katakan cikgu untuk tajuk esok cikgu dah hajar tajuk yang kelima So uh, mungkin cikgu nak guna satu app yang baru. So uh, cikgu boleh mulakan PDPR cikgu dengan beritahu murid. Okey selama ni kita dah guna quizzes, dah guna kahoot, kita dah uh, gunakan dengan tengok video YouTube. Kali ni cikgu nak main games. Okey bila cikgu sebut tiga kaedah pertama yang telah cikgu gunakan sebelum ni sebenarnya dia memberikan satu alert lah. Dia memberikan murid tu rasa alert. Dia rasa alert bahawa oh ini aktiviti yang saya dah buat lepas-lepas. Walaupun ianya ringkas tetapi ia memberikan satu kesedaran kepada murid dan satu uh, menyebabkan mereka rasa macam okey sebenarnya saya dah tiga kali belajar saya dah gunakan tiga app oh cikgu nak tunjuk satu yang baru so benda ni uh, dapat menyediakan murid sebenarnya so kita jangan ambil mudah benda ni dan satu lagi ia juga boleh menunjukkan bahawa cikgu betul-betul merancang dan cikgu tahu kepelbagaian untuk PDPR cikgu eh di mana eh Hmm, kita pergi jungle trekking. Nak tak? Okay, uh, sambil jungle trekking, boleh cikgu ajarkan apakah ciri-ciri haiwan untuk melindungi dirinya daripada musuh. Okay, tapi tengoklah pakaian cikgu sekarang ni. Macam tak sesuai pula nak pergi. Okay, tadi cikgu tu ada sebutkan tentang uh, apa... Dia punya main point yang dia nak sebutkan. Ini penting especially bila cikgu sediakan video PPR atau cikgu tahu benda itu akan jadi sesi live. Penonton, uh, murid cikgu perlu uh, perlu tahu dengan jelas sebenarnya cikgu sebenarnya betul-betul nak ajar apa. Ia lebih baik berbanding kalau cikgu buat surprise di hujung bagi tahu sebenarnya hari ini kita nak belajar tentang uh, walaupun sebenarnya kadang-kadang kita terbuat. Kita just ajar benda-benda kan. Tapi jaranglah kebanyakan cikgu kita Memang dia akan bagi tahu saya siap, siap hari ni kita nak belajar apa kan Tapi bagi tahu dengan jelas nak belajar apa Kemudian cikgu ni menyambung dengan hari ni cikgu nak tukar baju lah Nak pakai baju yang uh, berbeza berbanding biasa So benda tu uh, menunjukkan bahawa cikgu uh, sudah memikirkan apa yang cikgu nak buat lah Dan lebih terancang Jadi murid bersedia Uh, cikgu nak tukar baju lah. Dan cikgu nak pakai baju, nak pergi jungle trekking. So, menyediakan murid, menjadikan murid tu menjadi bers uh, bersedia. Okay, so dia flow dia jelas lah kat situ eh. Jungle trekking macam ni kan? Okay. Uh, cikgu tukar dululah pakaian. Okay. Ha, tengok. Dah tukar. Simple je kan? Okay, jom kita pergi jungle trekking sekarang. Ikut cikgu. Eh. Semua nampak tak apa yang cikgu nampak? Binatang apa tu eh? Ha, itulah sesumpah. Jom kita tengok lebih dekat. Okey, saya nak bawakan cikgu-cikgu uh, semua kepada aspek 4.2. Eh kalau cikgu tengok pada aspek 4.2 iaitu guru sebagai pengawal proses pembelajaran. Bila cikgu dah kata "jom ikut cikgu" Bila kata jom, cikgu akan mengawal, cikgu akan lead murid cikgu Nak buat apa dulu So nampak dalam istilah bahasa Inggeris dia Kalau kita buat lesson plan atau tripart lesson Benda ni boleh dikira sebagai signposting Signposting maknanya kita bagi signal dekat murid Pertama kita buat apa? Okay, jom ikut cikgu dulu uh, Awak nampak tak apa yang cikgu nampak? Uh, so benda tu sebenarnya boleh uh, menyebabkan murid rasa mereka sedang di Dikawal lah, maknanya mereka mengikuti Mereka ada something yang akan dilitih Dan cikgu, nampak cikgu mengawal Cikgu nak murid tu buat So guru sebagai pengawal proses belajar ni Amat penting sebab cikgu akan menentukan uh, Sejauh mana okay, Skop yang akan murid pelajari Bukan ni macam, jom kita pergi jungle trekking Tiba-tiba kita kata kita nak pergi mana Okay, pergilah mana-mana uh, So tak terkawal, so macam ni Tak apa, cikgu jalan depan awak ikut uh, Jadi murid punya view pun macam tu dalam situasi Cikgu Ainul ni sebab dia buat video memang dia nak tunjuk perjalanan dia ke jungle, trak, uh, jungle trekking tapi kalau Cikgu okay, Cikgu boleh kata ok mari tengok cik, uh, okay, mari tengok Cikgu Cikgu nak tunjuk satu gambar semua tengok gambar ni so maknanya Cikgu mengawal proses pembelajaran tu jadi murid takkan buat lain takkan buat benda-benda lain okay? <tuh> Okey, sesumpah ni dia mempunyai ciri-ciri khas untuk melindungi diri daripada musuh. Nak tahu macam mana sesumpah melindungi diri daripada musuh? Okey, sesumpah dia aa, sesumpah ni boleh bertukar-tukar warna mengikut warna persekitaran. Jadi, kalau katakan dia duduk di daun, maka warna pun akan bertukar menjadi warna daun tu. Warna apa daun? Warna hijau kan? Okey, kalau sesumpah duduk di bahagian kayu yang dah reput, yang berwarna coklat, maka sesumpah boleh tukar badannya menjadi kayu yang berwarna coklat. Sebab sesumpah menggunakan kaedah penyamaran untuk melindungi diri daripada musuh. Hmm, bijak kan sesumpah ni? Okey. Untuk bahagian uh, penerangan oleh Cikgu Ainul tadi tentang apakah itu sesumpah, kenapa warnanya berubah-ubah, ini sebenarnya dah masuk dalam aspek 4.3.1 guru sebagai pembimbing. Okey, di sini apabila Cikgu tu cuba tanya, okey, apakah itu? Okay, cikgu tanya kan. Dan kenapa uh, kenapakah dia bertukar-tukar warna? So, Cikgu Instead of, mungkin sebab uh, level murid dia agak rendah. So, mungkin uh, dia lebih kepada uh, murid tahap satu. Maksudnya, uh, tahap kebat mereka adalah tahap satu dan tahap dua. Mungkin sekadar tahu, sekadar faham. Jadi, cikgu Ainul tak tanya lebih daripada itu. So, dia tanya simple saja kenapa dia macam ni, macam ni. Jadi, cikgu uh, Ainul cuba rangsang dulu semangat dan juga rasa ingin tahu murid dengan... Terus menjelaskan, terus menjelaskan bagi penyataan, okey kenapakah begini supaya murid ada rasa seronok oh ini input baru. Kemudian aa, pada peringkat seterusnya baru cikgu Ainul akan mengemukakan soalan yang lebih jauh untuk murid lebih berfikir dan membuat keputusan. So bermula dengan Memberi fakta asas Biasanya kita sebagai cikgu Kita akan mulakan dengan formula Kita akan mulakan dengan uh, penyataan biasa Kita akan bagi fakta asas So sama dengan cikgu Ainul okay? Di sinilah peranan guru sebagai Pembimbing 4.3.1 uh, Kita nak bagi murid rasa uh, Mereka tidaklah terlalu clueless Mereka nampak benda ni, oh itu dah benda ni Nampak benda ni, itulah benda uh, ni Ini peringkat asas eh? Okay Jom kita teruskan perjalanan kita. Eh, banyaknya kupu-kupu. Wah, banyak betul kupu-kupu. Eh, ada yang hinggap kat tangan cikgu. Tengok ni. Tahu tak? macam mana kupu-kupu ni melindungi diri daripada musuh Okey pada peringkat ni cikgu a uh, cikgu Ainul sudah mula masukkan uh, aspek seterusnya iaitu 4.4.2 Okey dalam uh, dalam video PDPR ni dia memang akan uh, bersepas sikit lah orang kata eh dia tak ikut urutan 41 4.2 4.3. Okey so dia akan ada yang 4.3 dulu 4.4 kemudian 4.4 uh, lebih dahulu dan dan 4.2.1 kemudian eh sebab dia satu apa orang kata dia adalah dalam bentuk bahan. Tapi kalau dalam bentuk flow mengajar biasanya tidak begitu. Tapi kalau bahan dia memang akan uh, tidak uh, tidak mengikut flow Ha, tapi yang penting, elemen itu ada. So, kita boleh tengok bila cikgu uh, Ainul tadi, dia tunjukkan dengan rama-rama. Okay. Selalu kalau rama-rama ni, dia boleh bangkitkan emosi. Kita akan nampak dia cantik, membangkitkan warna-warni. Dan cikgu Ainul cuba membawakan, cuba mendorong emosi, rasa seronok murid lagi dengan... Uh, kupu-kupu tu hinggap. Bukan tunjuk je kupu-kupu tu tapi kupu-kupu tu hinggap. Dan Cikgu Ainul cuba menunjukkan kegembiraan supaya murid boleh relate bahawa seronoknya. Saya dulu pun pernah ada kupu-kupu hinggap dekat uh, jari saya. Uh, kalau saya sendiri, kalau kupu-kupu hingga ke jari saya memang saya tak suka lah, saya memang takut. Okey, tapi uh, bagi penyakitkan orang suka dengan kupu-kupu ataupun uh, ramah-ramah sebab dia cantik dan sebagainya. So, benda tu boleh mendorong emosi dan murid akan rasa teruja dia kata, eh cantiknya, eh seronoknya. So, dia dah mula mendorong kat situ. Penting untuk kita, okey, kalau kita buat bahan video PDPR, termasukkan unsur emosi ni pada, uh, pada setelah kita selesai bahagian satu daripada pertiga video kita sebab uh, engagement murid. Uh, engagement murid ni kita kena jaga-jaga sebab murid mudah untuk bila dia tengok ala cikgu nak bagi fakta ini macam macam, predictable kan kita nak kata okey cikgu jumpa um, a kura-kura cikgu jumpa ni jumpa tu kan uh, tapi walaupun dia jumpa dia cuba bawakan unsur emosi bukannya kata ini kura-kura kura-kura ada cengkerang, ini ialah musang musang berbulu Uh, tapi kali ini dia bawakan dengan cari emosi. So, itu boleh membawakan uh, satu dorongan emosi agar murid gembira dan seronok. Maknanya dalam video PDPR pun boleh buat. Uh, tak semestinya dalam kelas, biasa kita dorong emosi, kita kata tahniah, uh, awak bagus, uh, awak kerja sama baik-baik, tak semestinya. Dorongan emosi bukan dalam bentuk kata pujian semata-mata tetapi juga sesuatu yang boleh menyebabkan murid rasa gembira dan seronok. Senang je. Okey, kalau kita tengok pada ciri kupu-kupu ni, cuba tengok pada corak pada kupu-kupu ni. Okey, coraknya ada yang berbintik-bintik dan corak seperti ni boleh menakutkan musuh bagi kupu-kupu ni. Ha, tu sebenarnya cara kupu-kupu melindungi diri daripada musuhnya. Okey, jadi musuh kupu-kupu Iaitu pemangsa yang akan memakan kupu-kupu Akan merasa takut melihat kupu-kupu Dan terus lari Okay Okay, cikgu boleh tengok tadi uh, Bagaimana dia menggambarkan musuh Bagaimana dia menggambarkan takut uh, So, dia mendorong emosi Dia evoke the feeling uh, Dalam istilah bahasa Inggeris, evoke the feeling Dengan perkataan, dengan memikir muka dia So, ini penting uh, kita punya facial expression ada orang tak pandai dengan facial expression tapi dia boleh gunakan suara. Uh, ada orang tak boleh suara tapi buat muka ataupun cikgu boleh tunjukkan uh, mungkin dengan smiley ke kalau cikgu buat video dan sebagainya kerana cikgu mungkin tak bukan seorang yang komikal, bukan seorang yang theatrical tapi cikgu boleh juga gunakan beberapa trik untuk membangkitkan uh, kalau cikgu buat video PDPR, cikgu boleh masukkan muzik yang agak suspense agak menggerunkan. Uh, so ini benda-benda yang kita boleh explore. So sebenarnya banyak pilihan tu cikgu. Uh, kalau nak cepat dan nak spend banyak masa dengan uh, edit video yang yang hebat macam cikgu Ainul, cikgu boleh teruskan saja dengan cakap saja. Suara tu rasa buatkan rasa takut, ha uh, buatkan rasa gerun eh? Ha maka kupu-kupu pun selamatlah. Ha pandai kan kupu-kupu? Bukan pandai. Itulah ciri-ciri semula jadi yang Tuhan dah tetapkan untuk kupu-kupu bagi melindungi dirinya daripada musuh. Okey. Ha, okey dia pun dah terbang. Okey, jadi kita teruskan perjalanan kita. Ah tadi dia kata mari kita teruskan perjalanan kita. So itu guru sebagai uh, pengawal proses pembelajaran. Nampak tak tu? Ha, rusa. Okey. Apa ciri-ciri pada rusa ni untuk dia melindungi dirinya daripada musuh? Ha, kalau cikgu perasan, okey. Kalau cikgu perasan, cikgu Ainul berjaya um, uh, menjadi seorang perancang uh, PDPR yang sangat baik. Kalau kalau mula-mula tadi dia kata apakah ini? Apakah itu? Apakah warnanya? Tapi kali ini dia terus jam kepada Apakah ciri-ciri yang menyebabkan rusa ini boleh uh, melindungi dirinya? Ha, cikgu Ainul dah berubah daripada tahap 1, tahap 2 kepada tahap 3 dan 4 ha uh, dalam kebat. So nampak bagaimana cikgu Ainul dah tak nak buang masa dia tanya, okey, apakah yang ada di kepala dia ta dah tak tanya benda-benda macam tu. Dia dah tak tanya dah berapa uh, apa berapa kaki haiwan ini, apa warna haiwan ini dia tak tanya dah sebab untuk haiwan pertama dan kedua ok cikgu Ainul bertanyakan secara fizikal okey kemudian explain apa kelebihan-kelebihan haiwan ini untuk melindungi diri mereka tapi pada haiwan kat depan tu aa, saya rasa rusa okey kan terus cikgu Ainul jam kepada apa yang menjadi tanda tanya di kalangan murid aa, kalau binatang ni dia ada apa pula aa, So inilah dia inilah dia yang kita panggil sebagai guru sebagai pendorong minda membangkitkan persoalan dan jump pergi level 3 dan 4 dalam kebat. Cuba semua fikirkan. Tengok pada apa yang ada pada rusa ini. Ha, siapa cakap tu? Betul. Hmm. Okey, ini kita masuk sebagai guru pendorong emosi. Dia ada dua kat sini. Pertama, cikgu Ainul bagi masa. Okey, Cuba fikirkan, uh, dia macam tu, cuba fikirkan mana cikgu uh, Ainul uh, berikan masa lebih kurang lima saat eh? dan mungkin dalam lima saat untuk murid fikir dan masa ni murid dah dah excited dah so dia orang dah mula menjawab-jawab ah, ha, cikgu rasanya kadang-kadang kan kadang-kadang walaupun video PDPR tu sebenarnya dia agak kaku lah maksud saya dia agak bersifat one way communication maknanya murid tengok video tu Ha, selalu bila murid tengok video PDPR, dia akan stetik, je, dia tengok jadi dia consume je. Tapi bila kita pandai mengumumkan soalan, orang tu rasa macam dia sedang bercakap dengan orang dalam video tu. Itu yang Cikgu Ainul bagi dia masa. Cuba fikirkan. Jadi murid rasa nak jawab dan mereka pun boleh terkeluar perkataan dari mulut mereka. Ha, ini yang dikatakan walaupun video tu diberikan secara offline, dirujuk oleh murid kemudian tapi mereka mereka merasakan seolah-olah bahawa mereka sedang berinteraksi dengan cikgu mereka. Okey dan cikgu Ainul memberikan pujian. Betul. Ha, walaupun mungkin murid tu salah kan. Ya. Betul tapi cikgu Ainul tunjukkan jawapan sebenar. Okey, rusa dia mempunyai tanduk. Cuba tengok tanduk dia. Ha dia mempunyai tanduk yang tajam. Okey. Dan tand tanduknya besar. Okey, ada yang tanduk kecil ada yang tanduk besar dan tanduknya tajam untuk melindungi diri daripada musuhnya rusa akan mempertahankan diri menggunakan tanduknya yang tajam okey boleh tak sebutkan pada cikgu apa lagi binatang selain daripada rusa yang melindungi diri menggunakan tanduk yang tajam hmm. okey so dia uh... Cikgu Ainul aa, masuk lagi elemen pendorong minda dia kata boleh tak berikan lagi tajuk lain aa, beri, eh, berikan tajuk lain berikan aa, lagi haiwan lain yang menggunakan tanduk untuk melindungi diri mereka so itu mendorong minda dia ada dua satu empat empat, empat, empat satu dia guru sebagai pendorong minda dan terus kepada empat point enam murid sebagai pembelajar aktif maknanya Cikgu Ainul cuba nak murid berfikir datang dengan jawapan, cuba memikirkan jawapan semasa PDPR dan juga selepas itu. So maknanya murid kekal aktif daripada mula sampai hujung. So kita assume bahawa murid jadi sebagai pembelajar aktif. So mereka akan take charge. Di kat sini Cikgu Ainul tidak sekadar memberikan input pada murid bersoal-jawab dengan murid tapi dia juga memberi ruang pada murid untuk mencari jawapan mereka sendiri. So mungkin bila murid tengok video ni cepat-cepat dia akan pergi Google cari apa lagi haiwan yang menggunakan tanduk untuk melindungi diri. Ha. So maknanya walaupun video ni offline tidak macam kelas sebenar tapi murid dirangsang untuk take charge um, Of the learning. so kita nampak bagaimana uh, video PDPR pun boleh menjadi uh, boleh menjadi satu PDPR yang sangat baik. Niat apa? Ha, banyak kan. Kerbau lagi, lembu lagi, kambing. Banyak sebenarnya kebanyakan binatang yang mempunyai tanduk boleh menggunakan tanduknya untuk melindungi diri daripada musuh. Okey. So kita kena teruskan ni perjalanan kita. Okey. Walaupun dah rasa macam penat juga baru dapat tiga haiwan. Jom teruskan. Eh. Apa yang cikgu dah sepak ni? Sekejap eh. Tengok ni. Tahu tak apa ni? Ha, mestilah kura-kura. Siapa tak tahu kura-kura? Okey, apa ciri-ciri pada kura-kura ni yang membantu dia melindungi diri daripada dimakan oleh musuh? Cubalah. Tengok apa ciri-ciri yang ada pada kura-kura ni? Dah tadi cikgu dah tersepak keras tau kulit. Ha, dekat sini cikgu, kita boleh nampak dua perkara. Pertama, okay, pertama ialah guru uh, sebagai uh, pembimbing lah. pembimbing. Kita boleh tengok macam mana cikgu ni, okay, dia cuba nak membantu. Okay, dia, kita ambil yang pertama, guru sebagai penilai. Okey, mungkin bila bertanya tentang yang rusa tadi, okey, mungkin first time, so mungkin ada murid jawab betul, ada yang tidak. So kali ni dia membawakan bentuk penyoalan yang sama untuk kura-kura. Pun sama, apakah ciri-ciri yang -ciri menyebabkan kura-kura ini boleh melindungi dirinya? Ha. Oleh sebab mungkin murid yang cuba jawab kali kedua dan berharap agar dapat menjawab dengan betul, Cikgu Ainul cuba bimbing agar mereka boleh jawab dengan betul dengan menggunakan perkataan keras, tersepak, keras rasanya. So maknanya cikgu ni dah menggunakan adjektif, apa? deria untuk bagi murid membayangkan aa, bagaimana keadaannya dan bagaimanakah keras itu sebenarnya boleh memberikan kelebihan kepada haiwan tersebut eh so bukan saja guru sebagai penilai tapi juga guru sebagai pembimbing so, 4.3.1 dia ha itu bukan kulit ya itu adalah cangkerang okey kura-kura mempunyai cengkerang yang keras untuk melindungi diri daripada dimakan oleh musuh dan satu ciri khas yang ada pada kura-kura adalah dia boleh menyorokkan dirinya di dalam cengkerang tersebut. Ha, itulah cara kura-kura melindungi diri daripada musuh. Okay, kita letak balik kura-kura uh, ni. Sian pula dia. Okey. Um, selain daripada kura-kura, apa lagi binatang yang mempunyai cengkerang yang boleh melindungi dirinya daripada musuh menggunakan cengkerang. Atau kulit yang keras. Hmm. Apa? Ya. Penyu. Samalah. Kura-kura, penyu. Dua-dua je cengkerang kan? Okey. Selain daripada tu? Siput. Betul. Siput pun ada cengkerang. Okey ada ha, lagi binatang macam tenggiling dia mempunyai kulit yang keras yang bersisik keras maka dia boleh menggunakan kulit yang keras atau cengkerang itu untuk melindungi diri daripada dimakan oleh musuh. Okey, kita nak teruskan ni perjalanan kita. Jom. Aw. Oh, Wah. sakitnya. Apa ni eh? Cuba tengok. Ha, lebah. Aduh, adakah cikgu dah kena sengat dengan lebah ni? Okey, yang ini kita boleh kata emosi. Okey, so nak bagi rasa murid rasa simpati. Uh, untuk bagi murid rasa simpati So dia sentiasa mengawal mood Okay Dia mengawal mood Tadi ada yang rasa excited Terkejut uh, ter Teruja Kali ni pula Untuk bagikan rasa simpati Kesiannya uh. Oh tapi cikgu rasa macam Belum kot Tak adalah cikgu rasa sakit sangat Okay Lebah ni Ciri-ciri khas Yang istimewa Bagi lebah adalah dia mempunyai sengat yang berbisa. Okey, sengat ini digunakan untuk melindungi diri dia daripada musuh ataupun aa, bagi menyakitkan musuh tu. Jadi musuh akan takut untuk berada dekat dengan lebah. Ya, kita pun kalau kita nampak sarang lebah, kita akan berada jauh daripada lebah sebab kalau ganggu sarang lebah Ha, susah kita nanti Okey ha, Biarlah je terbang Okey semua Cikgu rasa macam Dah penat lah Jom kita berehat sekejap Okey uh, Sambil berehat ni Cikgu nak tanya balik Okey yang kita dah belajar tadi Okey Daripada yang kita belajar tadi Sebutkan semula Berapakah Ciri ataupun sebutkan semula ciri-ciri haiwan untuk melindungi diri daripada musuh. Okey. So di sini kita kembali kepada 4.1 guru sebagai perancang. Cikgu ni mulakan dengan memberitahu tajuk, beritahukan apa uh, spesifik bahagian yang ingin pelajari iaitu ciri-ciri haiwan untuk melindungi diri. So kali ni uh, pada nak sampai bila dan nak sampai hujung video ni cikgu ni ulang balik. Sebenarnya kita nak kembali kepada persoalan asal apakah ciri-ciri haiwan untuk melindungi diri daripada musuh so cuba recap balik beberapa haiwan yang telah Cikgu Ainul temu sepanjang perjalanan dia di dalam hutan yang pertama ya yeah. pertama adalah ber Sengat. Okey. Bolehlah bersengat. Okey. Yang kedua. bertanduk. Okey, melindungi diri daripada musuh menggunakan tanduk. Okey, tadi tu lupalah pula nak tanya. Yang bersengat tadi apakah contoh binatang yang melindungi diri daripada musuh menggunakan sengat? Sengat yang berbisa. Kala jengking lagi Lipan lagi. Ha, tadi kan kita jumpa lebah dan Antara kawan spesies dengan lebah adalah tebuan. So pada bagian-bagian ni cikgu tu ulang balik soalan-soalan sebab mungkin nak bagi peluang pada murid lain. Okey untuk dua situasi pertama mungkin ada terlepas soalan. Jadi bagi mereka peluang untuk jawab. Ha, pada kalau murid tonton video PDPR macam ni nak tak nak murid kena nilai diri sendiri. Cikgu tak dapat nak tolong sebab cikgu bukan face to face. Cikgu bukan secara live tapi murid sendiri boleh tanda betul atau tidak. Kalau kita tengok dekat sini, cikgu Ainul tanya. Dia bagi sedikit masa lepas tu uh, cikgu Ainul bagi tahu jawapan sebenar. Jadi murid mungkin sementara uh, lepas mendapat soalan tu, dia ulang balik soalan tu so cuba menjawab sendiri dan uh, cikgu Ainul cuba bagi jawapan sebenar. Bila murid cuba jawab tu tak semestinya mereka tulis. Uh, so bila bila saya cakap macam ni, bila saya kata uh, cikgu Ainul bagi peluang untuk murid cuba menjawab soalan, mungkin cikgu terbayangkan ah uh, ada ke masa murid nak tulis tak semestinya tulis. Tapi mungkin dalam minda murid mereka sudah mikirkan jawapan. Uh, jadi mereka menganggap in their minds. Uh, kemudian cikgu Ainul bagi jawapan sebenar. Jadi murid pun kata oh, betul. Oh, salah. Uh, so maknanya murid menilai diri mereka sendiri yang mana ia membawa kepada aspek yang terakhir iaitu murid sebagai pembelajar aktif. Murid sebagai pembelajar aktif ni ialah murid yang boleh memberi refleksi. So bila Cikgu Ainul ulang balik soalan ni di peringkat hujung, dan uh, cuba mengulang kembali soalan dan juga memberi mengulang kembali uh, jawapan jadi murid boleh reflect sebenarnya saya ni betul-betul ikut ke tidak pembelajaran uh, pengajaran cikgu Ainul ni saya sebenarnya follow ke tidak adakah saya betul-betul faham cikgu Ainul dah bagi explanation adakah saya betul-betul uh, sudah faham atau masih belum faham so di sinilah murid sebagai pembelajar aktif dapat uh, digalakkan dengan cara penyampaian cikgu Ainul yang sebegini Okey, sekarang yang kedua adalah yang bertanduk Okey, kita dah bagi contoh tadi Okey, kita ada rusa, aa, kerbau, lembu Okey, seterusnya ciri yang ketiga adalah Ya, menggunakan kaedah penyamaran Okey, contohnya seperti sesumpah Yang boleh bertukar warna mengikut warna persekitaran Okey, selain pada sesumpah, tahu tak kuda belang pun menggunakan kaedah penyamaran yang sama. Sebab tu kuda belang dia berbelang-belang sebab dia berada di kawasan yang banyak biasanya padang pas, pada pasir. Okey, di kawasan yang berumput panjang. Okey, so dia mudah untuk menyamar dan menyorok di dalam rumput-rumput yang panjang tu. Okey. Ha, tapi buja belang tak ada di negara kita ya ada di zoo saja okey selain daripada tu adalah kaedah ha, kaedah ciri-ciri lain adalah bercang kerang okey contohnya macam tadi siput kura-kura penyu okey ha semua tu menggunakan cengkerang okey tapi sebelum kita berhenti jangan lupa kalau suka video ni dan dirasakan video ni dapat membantu murid-murid, ha, tolong like, share dan juga subscribe di YouTube channel Cikgu Ainul. Okey, jadi kita jumpa lagi pada pembelajaran yang akan datang. Bye-bye. Okey, jadi tu dia video cikgu Ainul. So, uh, cikgu-cikgu semua rasa macam mana? Okey ke tak? Best kan video cikgu Ainul tadi? Saya sebenarnya semalam saya tertengok ter video tu tentang macam mana boleh muncul dekat Facebook saya, uh, dekat uh, YouTube mungkin recommended ke apa. So, saya tengok eh bagus video ni dan mungkin saya boleh bagi komentar sedikit. So uh, agar cikgu-cikgu boleh nampaklah sedikit sebanyak sebenarnya bila kita sebut tentang uh, standard 4 SKPMG itu sebenarnya di bahagian mana yang kita katakan 4.1, 4.4, 4.5, 4.3. So benda-benda ni yang kita kena train diri kita. Dan kita kena gunakan apa-apa pun untuk merancang satu PDPC atau PDPR yang itu kita kena meru uh, merujuk kepada uh, borang ni lah, borang standard 4 SKPMG2 dan untuk pengetahuan cikgu kalau nak sesalinan yang siap dengan huraian lengkap macam ni kalau cikgu nak rujuk cikgu boleh pergi ke grup mudah mengajar saya t.me slash mudah mengajar dekat, aa, dekat bawah tu kan ada tulis bawah tu aa, dalam grup tu saya akan edarkan lah dua borang ini dalam untuk pdf dalam grup saya nanti cikgu boleh buat rujukan lah dekat situ eh Um, dan video ini saya akan uh, kekalkan dalam Facebook untuk masa 24 jam Jadi kalau saya kena rujuk kembali, cikgu boleh rujuk InsyaAllah kalau ada rezeki, saya akan masukkan dalam YouTube Dan cikgu juga boleh dengarkan melalui uh, podcast Okay, sebelum tu, sebelum kita berundur, kita nak tanya cikgu Cikgu semua ada apa-apa soalan tak berkaitan dengan SKPMG itu Ataupun video cikgu Ainul tadi nah, Kita cuba tengok uh, komen daripada karakan Okey dalam ni okey semua suka dengan video Cikgu Ainul eh. Uh, video ni kadang-kadang memang gempak. Kita semua suka video yang gempak tapi tak semua video gempak bagus ah uh, maksud saya bagus dari penyampaian uh, dari segi apa ni Grafiklah orang kata dari segi arti kata penyampaian grafik, visual memang meletup tapi tak semestinya mempunyai kualiti uh, input penyampaian PDPC, PDP Aroma Quality. Tapi video yang cikgu Ainul buat tadi sangat baik. Eh? Seolah-olah so, betul-betul mengajar di hadapan murid. So uh, itulah saya nak cikgu-cikgu semua dan saya juga untuk kita fokuskan. Okay apa yang dikatakan sebagai satu video yang sangat kualiti ataupun satu bentuk pengajaran yang berkualiti insyaallah saya cuba cari macam tadi cikgu Ainul dia adalah video PDPR. saya akan cuba cari yang cikgu buat live teaching ha, mungkin saya akan ambil video daripada ini, ini untuk saya buat komentar nanti kita boleh sama-sama tengoklah bagaimana kelebihan dia dan saya akan cari kelebihan dia mana-mana yang kita nak kata beri komen penambahbaikan tu saya takkan nilah kita nak tengok apa yang bagus yang kita boleh pelajari eh ya. Okey. Okey, uh, saya rasa masa pun uh, sudah tidak mengizinkan. Saya sebenarnya target 30 minit saja, tak nak lebih daripada 40 minit. Um, jadi saya rasa setakat itu saja perkongsian PK21 uh, SKPMG2 sudah dapat daripada saya. Uh, sebelum tu, sebelum saya mengundur diri, saya nak uh, kongsikanlah video uh, video TikTok saya lah sebagai nutup eh Okay, kembali di sebagai penutup dengan itu a saya mengucapkan terima kasih kerana join Facebook live saya dan insyaallah kalau ada rezeki kita jumpa lagi malam esok dengan tajuk yang menarik mungkin saya nak bawa tajuk aa, membawakan tajuk game simple games kita boleh buat dengan anak murid tanpa menggunakan apps dan mungkin hands on dengan tangan saja tu buat kita mungkin guna kad ke gunakan aktiviti ke jari ke apa insyaallah mungkin saya nak bawakan topik malam esok ataupun malam seterusnya jadi dengan itu Uh, Sama cuti. So, besok dia punya uh, public holiday dan uh, berhari-hari cikgu. Okey, nanti kita sambung semula. Okey, jadi kembali PDPR dan sebagainya. Dengan itu, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan uh, selamat malam.